Honey. Honey. Hey. Baik, Kak. Aduh, aku takut. Iya ya. Dia nyamperin takut, Ana. Dia nyamperin Ana, Ana takut. Takut nih keruh. Hey. Iya, kalau enggak Ana pengen ngelus gitu loh. Eh, boleh enggak ngelus? Eh, Bul. Erfil. Boleh ngelus enggak? Boleh, sok, lus aja. Digigit. Takut digigit. Enggak, kalau kita lembut enggak sih? Dijamin enggak. Eh, hey, lihat sini. Eh, hey, aduh, ba. Don't. No. No. Ha. Don't. No.